forget to subscribe my channel Hang Dok Mana Sas Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana Mari kita dengar respon Dr. Khairuddin bercakap pasal pas dan perjuangan mereka Sebenarnya saya baca detail sedikit dekat Malaysia kini Kembali pada Islam Hadi beri isyarat pas sedia pimpin negara Presiden PAS Abdul Hadi Awang hari ini memberi isyarat bahawa sudah tiba masanya parti Islam itu memimpin PN dan negara Okey tuan, mari kita tengah respon detail daripada Ustaz Dr. Khairudin yang kita itu komen macam biasa Biasa perjuangan Amno dengan PAS ialah Amno menegaskan Malaysia negara Islam Tapi PAS kata Malaysia bukan negara Islam Malaysia negara orang Islam Dia tak kata Malaysia negara kafir dia kata Malaysia negara orang Islam Darul Muslimi Bukan Darul Islam Tapi UMNO kata Malaysia negara Islam Berdasarkan perlembagaan Berdasarkan sejarah Berdasarkan praktik semasa Dia kata Malaysia bukan negara Islam Maka dengan sebab itu Mereka memperjuangkan untuk Menegakkan negara Islam baru mengajak rakyat menegak negara Islam ini macam mana? menerusi demokrasi maksud pilihan untuk menegak negara Islam UMNO maksud demokrasi bukan untuk menegak negara Islam kerana negara telah tertubuh tapi untuk isi negara Islam nah kepas di mana pincang dalam program mereka tentang satu era zaman Nabi zaman Nabi dia era Era sekolah kenabian Era kenabian Dan era pemerintahan Era sebelum ke, era ke, era ke era Sebelum Kenabian ke Daripada lahir sampai Nabi Era kenabian Ini era makiyah 13 tahun dan era ketiga era Maraniah selepas itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pemerintahan dalam pas banyak menekankan era yang kedua era makiyah era dakwah Era nak tegak negara Era Nabi ada orang kini Islam ada orang bina negara Islam Hingga Nabi arah sabah hijrah ke negeri Ke negeri Habsyah Nabi pergi ke negeri Ta'if Masa semula ke Maka Al-Mukarramah Datang orang-orang Yasri Untuk bersama dengan Nabi Dibuat bantah dengan Nabi Sebanyak dua kali Barulah hijrah ke Madinah Membina negara Ini yang dibikin Abbas Tetapi yang pergi bina negara Dia kurang dibincang mana yang dikenali oleh Allah dan Rasul nanti kita akan hurai apa yang telah berdaya dibuat oleh Allah untuk mengisi negara ini maka ini titik beza antara UMNO yang memperjuangkan Islam iaitu mengisi Islam dengan PAS yang memperjuangkan Islam baru memperjuangkan nak tegak negara berjaya tegak di dua negeri Terengganu dan Kelantan awal-awal ketika mana Pilihan Raya yang pertama di peringkat negeri tahun 59 Pas menang untuk Terengganu Pas menang Kelantan negeri lain semua amna menang, menang kemudian pas kalah dengan sebab perebutan jawatan pergaduhan dalam Amerika jatuh negeri Terengganu 2 tahun kemudian itu cerita panjang bersedara pas tapi ini apa? beza apa? Biasa amna bincang tentang motisi dan amal semuanya berdaya logis tapi pas dia bincang tentang baru Tegak dan ini titik beza ni titik beza ialah kita Malaysia negara Islam bukan baru Tegak kenapa saya kata baru negara Islam sebab dalam Islam tegak dalam negara Dengan ada pemerintah jadi khalifah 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 ini wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan nazar baginda ditangguh perkuburan selama tiga hari, dua malam. Wafat hari Isnin hanya dikuburkan pada waktu haktu subuh pada hari Rabu. Kenapa ditangguhkan nazar? Sedangkan Nabi menyatakan asyik mengajar segerakan menguruskan jenazah kamu. Kenapa tiba dia Nabi ditangguhkan. Kata para sahabat sibuk berbincang untuk melantik seorang, memilih seorang yang menggantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan nak ganti Nabi sebagai nabi. Kerana nabi sebagai nabi tak boleh diganti. Fa innahu la nabiyya ba'di kata Nabi. Sesungguhnya tak ada lagi nabi selepas saya. Tetapi mereka berhimpun untuk ganti Nabi sebagai ketua bagi negara Islam Madinah. Hingga terpilih Abu asli As-Siddiq di ishtiq khalifah yang pertama menggantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam mana khalifah yang pengganti pengganti pada Nabi khalifatun Nabi pengganti pada Nabi maka barulah dengikan jalan sahabat kita al sallallahu alaihi wasallam dan tak ada seorang sahabat yang bantah sahabat yang jaga jalan Nabi pun tak bantah yang Aisyah radhiyallahu taala anha tak pantas tunggu mesyuarat selesai maka inilah yang disebut oleh ulama ijma yang pertama ijma apa sepakat yang pertama yang berlaku dalam sejarah Islam selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ijma sahabat Nabi bahawa urusan pilih pemerintah Islam Lagi utama berbanding urusan mengkubumikan jalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Kontak kita di Malaysia sejak ratusan tahun Khalifah telah wujud. Itu rakyat-rakyat sudah sudah lagi alam Khalifah negeri masing-masing yang terganti menggunakan cara yang dibuat oleh Islam sistem warisan, sistem warisan yang diperkenalkan Ijtihad oleh Muawiyah di bawah Abu Sufyan menjadi Khalifah. Lipat oleh para ahli ulama Islam sebagai salah satu untuk menanti pemerintah. Maka begitulah berlaku bersila negeri Melayu. Sistem pewarisan mati seorang raja diganti oleh raja seterusnya kalangan iman anak-anak dia atau keluarga ketika dia. Sistem pewarisan itu sesuatu. Maka dengan tenantik semua raja-raja Melayu ini Iman di Perlis, iman di Kedah, iman di Perak, iman di Selangor, iman di Bismillah, iman di Johor, iman di Pahang, iman Terengganu, iman di, di Kelantan. Orang Islam di tanah Melayu telah sedia ada khalifah yang mengetuai negeri masing-masing. Yang orang Islam wajib taat pada khalifah ini berdasarkan perintah Allah Taala. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ikuti Allah Taala kepada wa ulil amri dan pemilik perintah minkum kalangan kamu. Ayat ini mewajibkan orang Islam mesti ada ulil amri, mesti ada ketua dan wajib taat pada ketua dengan perintah Allah Rasul. Maka orang Islam seluruh tanah Melayu wajib mentaati pemerintah masing-masing, ganti negeri masing-masing sebelum wujudnya tanah Melayu. Dan bila dipilih oleh seorang raja di kalangan yang 9 untuk menjadi ketua bagi negara maka perlembagaan Malaysia mencatatkan ketua bagi negara ialah yang dipotong agung yang dipilih di kalangan raja yang 9 yang mana raja yang setelah itu dikeberasakan sistem Islam maka taat kepada pemerintah agung yang namanya dan adalah wajib dan siapa yang menentang yang dipotong agung menggunakan Maka dia melakukan satu kesalahan jenayah yang berat dalam Islam Termasuk kategori hukum hudud Yang tujuh Mandat kita syafi Hukum hudud yang ketujuh Hukum jenayah Islam yang ketujuh Dalam bab hudud ialah Burah Mendahaka pada pemerintah Maka mendahaka pada yang dipotong agung Adalah kesalahan burah dalam Islam Yang dilayakkan hukuman bunuh dalam pengarah Malaysia mencatatkan bahawa menentang yang dipotong agung dan undang-undang Malaysia ada satu kesan yang berat iaitu dihukum gantung sampai mati maka Hukum mati itu hukum Islam cuma keadaan berbeza keadaan yang berlaku zaman dulu menggunakan pancung keadaan terkini menggunakan gantung dan sebagainya itu boleh dibahaskan oleh para tapi yang sama lagi mati ini bagi sebab itu dia dilancarkan peperangan Tadi ada betul Berlaku di Saud Yang berlaku di Saud Dituduh di bawah satu Seksyen iaitu Menentang yang di betul Maka dihukum dihukum mati Berarti Malaysia Menambahkan undang-undang hudud -undang undang -undang. Yang nombor tujuh Bukan baru Sejak kita menjadi negara persekutuan kerana yang dipotong agama gajian rakyat-rakyat Melayu rakyat-rakyat Melayu seorang negeri ada kuasa dia boleh buang negeri yang melakukan sebuah keadaan dia boleh buang negeri, orang dari negeri dia Parti-parti yang wujud Untuk bersaing menjadi kerajaan mengetui kerajaan Kita bersaing memutuai kerajaan negara Kita ada dua pemerintahan Satunya ialah yang dikontrol agung Dan gaji-gaji Yang memutuai negara dan negeri Sebagai ketua negara, ketua negeri Ini tidak berubah Dia membuatkan sistem pemilihan Yang diperatuhi Islam Tapi untuk mengurus diberi kuasa kepada rakyat masuk ke raya memilih seseorang yang akhirnya siapa yang menang paling banyak dalam pilihan raya maka dia ada hak untuk hantar nama untuk mengetui kerajaan dan kuasa mutlak pada rakyat nak pilih pula kalau rakyat setuju pilih dia menjadi ketua kerajaan maka bergelar menteri besar mengetui kerajaan dicadangkan nama pula untuk bantu dia dibagi SQS tu Sultan setuju baru nanti Nak berubah kerajaan Sultan setuju baru berubah Berubah dengan arahan kerajaan Dengan arahan pemerintah Iaitu Sultan Nak nanti MP dengan perintah Sultan Nak buka dewan dengan kuasa Sultan Itu adalah raja Yang berkuasa dalam Islam Kita bolehlah berkata sama kita Untuk menjadi hanya kerajaan Maka Malaysia dan lagi mereka tak berubah tak perlu kita perjuangkan negara Islam dan negara Islam telah wujud tidak lagi nak mengisinya macam mana ini titik beza antara kefahaman PAS dia kefahaman dan kefahaman UMNO dan ketiba lah fatwa rampas PAS dia kata raya wajib takutkan haji untuk pilihan raya saya kata bukan begitu wajib dua di difa'i Eh, dengan Dia kata, setiap orang ada yang mengundi lagi. Siapa tak mengundi, dosi. Sebab so, dia akan menentukan negara itu Islam ke tidak. Nak kita haji. Dia arahkan kata haji. Kalau tak ikut pun, oh, pergi haji macam kan? Kita kata, haji ibadat besar. Lepas Islam yang lima. Wajib haji secara bertanggung. Tahun ini boleh, tahun depan boleh. Tapi sekali nama dapat, bila dia tolak, tak dapat ada kalatan Haji kena dekota dia Maka siapa yang dapat peluang haji Pergilah buat haji Dan ada orang yang nak pergi mundi mana? Ada sebahagian jemaah dia, dia tak mundi. Jemaah Islam dia tak dia tak dakwah, dia tak mundi. Bagi dia mengundi bukan sebagai Islam. Dosa lelaki mereka ni. Mereka ni kuat pergi masjid-masjid, dakwah orang pergi masjid. Dosa lelaki ke kuat ni dia tak pergi mundi kalau ikut pada fatwa parti itu pada mengundi dosa tak orang-orang yang baik eh, yang berkis, majah, puasa, dahil dahil ni yang pergi semayang puasa zakat haji dan ni dosa tak bukan sikit ni ratusan ribuan ah, ni puluh ribu atau ribu ni patut hak pakai mengundi kalau nak baik tak mengundi kan eh. alah mengundi kali ni tengok calon orang kurang malah mengundi dosa tak ke ni tak ada mengundi sebab ibu kawin anaknya ke sebab ada problem pembuka syarikat ada mengundi sebab buka dosa dia tu saya kata dia bukan fatwa aini. Dia hanya sunnah mengakadah Pilihan raya kalau tak berlangsung pun negara tak wujud. Kerana raja-raja Melayu dan sultan yang yang mereka boleh saja melantik luka orang politik mengenai kerajaan. Dalam perbandingan Malaysia mencatatkan empat cara untuk melantik ketua kerajaan. Kuasa mutlak pada raja, kuasa kuasa untuk pada raja, tapi yang lain hanya menjalankan kuasa bagi pihak tuanku Tuanku boleh lantik bukan orang politik Ada empat cara untuk melantik seorang Perdana Menteri Imah daripada wakil rakyat yang menang di peringkat parlimen Dan yang mendapat pada hemat tuanku mendapat kepercayaan ramai atau boleh melantik seorang menteri kerajaan Dia ambil pegawai kerajaan menteri kerajaan boleh Contohnya ketika orang itu pada kerajaan negara tetap negara aku tetap wujud aku pula berkuasa kuasa melantik seorang mengetui kerajaan sementara dia lantik Tuan pada ketika itu mengetui kerajaan sementara untuk menguruskan daurat pada ketika itu jadi kuasa putera ada aku tak berubah yang ni yang berubah nanti-nanti besar atau menteri peringkat negeri pun untuk sebagian negeri pun lantik bukan wakil, -wakil bila nanti contohnya SUK nanti jadi ketua pada kerajaan bukan lagi wakil rakyat boleh atau bergaduh sakal dengan orang lain boleh itu kuasa yang diberikan maknanya apa yang mutlak kuasa ialah yang betul agung dan raja sebab saya kata apa laki tidak wajib tapi senang mengakadah mengapa diberi pahala yang besar siapa yang terlibat dalam urus urusan kerajaan? pihak urusan negeri senang buat tak tipu tak apa tapi yang pergi lagi bagus berdasar kisah tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat sahabat segera bincang hak di bina mereka bersorak hati ini yang selalu saya tegur bila ada pimpinan sebelah sana yang keluar fatwa wajib larai berwani wajib saya kata ia yes, senang buat akal saya nak sangat digalakkan ini titik beza daripada Pemikiran Malaysia bukan dengan Islam lah. Makin lain pula pemikiran yang menyatakan bahawa Kita menentang UMNO bukan sebab namanya UMNO Kita menentang perasaan nasional Bukan sebab namanya perasaan nasional Kita menentang UMNO kerana mengekalkan undang-undang penjajah berlembaga jahiliah, undang-undang kafir Menentang sebab mengekalkan undang-undang penjajah Memang penjajah kuat tapi kita yang setuju dari pelanggaran kita Pelanggaran yang Pertanyaan buat itu Letak dan buat Islam agama bagi persekutuan Apa masalah Kalau pun yang buat tu pendadah Kalau kita ada yang buat Pertanyaan yang lubal Tapi yang anda setuju adalah Raja-raja Melayu Kau menjadi undang-undang Jadi pelembangan Bukan dia buat ikut dalam dia Dan mesti dia Undang-undang kafir Mana undang kafirnya ada berapa yang tak berkenaan Islam Yang majoritinya kena dengan Islam kerja kita orang terkemudian Yang membuat kemas kini Penambah dengan pindah-pindah Di -pindah -pindah dalam perlembagaan Contoh kita bina perlembagaan Akta 121A 121A yang memberi kuasa mutlak Pada mana-mana Kebesar masyarakat insyaAllah yang lagi memperkasakan lagi satu bentuk ini bagaimana? itu tunggulah PM Ishtihar nanti saya tak ada, tak ada kuasa untuk sekarang saya tunjuk dalam agama Islam ni kerja kita anak-anak merdeka -anak untuk kemas kini Maka yang kurang ditambah baik yang lemah diperkasakan itu kerja kita tetapi menyatakan bahawa pelembagaan itu adalah pelembagaan penjajah jahiliah ada kafir, kamu tak kafir, kamu munafik, kamu tak munafik, yang jadilah ialah pecah umat. Kerana politik. Bukan salah politik, salah pada cara menguruskan politik dan cara beramal dengan politik. Bila ada orang yang berbeza sebagai itu begini begini, Akhirnya pecah. Nanti timbullah isu yang berlaku di sebagai contoh, kafir mengkafir. Tidak sah sebenarnya orang parti tidak sah nikah wali pati sana ulama pati Tak sah ikut semayang belakang dia. Maka belah pula solat dua imam. Imam yang angkat imam hak dia di tawak tepi duduk di ganti di bibir. Ni dah terangkan. Imam dia buat di kedua imam dia buat kat depan dia buat kat belakang. Imam dia buat dia tunggu imam berakhir solat baru dia buat solat di bawah dia. Ini belah kudis terangkan. Ini secara kita belah Hatta di kampung saya sendiri Orang pasir akan semayah Ini kerajaan Dan dianggap kerajaan Imam-imam dia Tak layak jadi imam Dan imam tak sah semayah imam kita Dia kata tak sah Jadi tak sah Jadi orang pasir ya. di kampung saya dulu Di sebelah laki Dia hanya akan dimak, di Beberapa masjid saja Bukan semayah Pada ketika itulah Sekarang kita Kita jadi kerajaan Masjid itu Dan umat ini haram. Kita mesti menegaskan beramal dan mengesilakan. Bersaya dan bertanah Masalah Marsulah diari sitakan. Citra tak boleh Cinta Citra mesti Tapi jangan bertindak cari memuntahkan umat. Kenapa? Sebab perjanjian besar Nabi SAW bila turun dengan Islam Apa dia menyatukan umat. Tiga perkara bila kita bincang tentang penubah negara Islam Madinah kita nak kaitkan cerita, cerita mereka Nabi tubuh negara Bila tubuh negara Berhidrah ke mana Ada tiga perkara yang awal Nabi buat Atau empat perkara yang awal Nabi buat Pertama sekali bina masjid Dimulai di dari masjid Di Dibin 8 Dibin awal Kemudian dua sepak awal berhijrah pindah ke tempat di tengah badan -badan, buat setiap ribu, Nabi SAW akan pada mana buat pula masjid Nabawi. Sejak itu Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berulang alik pada satu dari masjid Masjid Nabawi ke kubah, Quba mengenai salat sunat balik semula ke Masjid Nabawi. Kenapa? Memperingati peristiwa besar penubuhan dua masjid besar ini baca detail lagi Dalam ucapan dasarnya di Muqtama 4 ke 71 Di Kedah Abdul Hadi berkata Parti itu bersedia memimpin masyarakat majmuk Malaysia Dan menegaskan bahawa Islam adalah penyelesaian kepada masalah negara Pas bersedia memimpin Malaysia yang bermasyarakat majmuk Berpegang pada keseluruhan perlembagaan persetujuan dengan petak serai Islam yang sebenar Tanpa meminggirkan hak dan kepentingan kaum lain Akhirnya tuan terus support channel Hang Dok Mana Jumpa lagi Assalamualaikum